Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita sambung lagi dengan soalan-soalan daripada latihan kendiri 6.11. Jadi kita mulakan dengan soalan nombor 1. Dalam merancang penerbangan, juruterbang pesawat perlu menentukan kelajuan darat V km per jam pesawat itu dengan mengambil kira laju dan arah angin. Kelajuan darat dalam KMJ boleh diungkapkan sebagai V sama dengan 770 sin 135 per sin theta. Tanpa menggunakan kalkulator, cari nilai V jika tan theta sama dengan 7 dengan theta adalah di antara 0 hingga 180. Okey, jadi nampaknya complicated nak jadi juruterbang ni. Jadi kamu kena belajar macam-macam perkara lagi. Yang ini cikgu pun tak faham apa benda yang dimaksudkan tu. Okey, tapi kita boleh selesaikan walaupun tak faham ciri-ciri nak pengiraan untuk juruterbang. Okey, jadi dengan soalan yang diberikan, kita boleh jawablah. Iaitu penyataannya diberitahu kita bahawa tangen theta ialah 7 dan diselesaikan masuk carikan nilai bagi sin 135 dan sin theta. Okey, dia dah bagi tangen theta. Jadi daripada tangen theta ialah 7, cikgu akan lukis satu segitiga bersudut tegak. Di mana theta di sini, tangent adalah towa. Okay, towa maknanya opposite over adjacent, bertentangan berbersebelahan. Jadi bertentangan berbersebelahan. Okay, jadi 7/1. Jadi hypotenuse kita boleh kira, contohnya AB, panjang AB ini, AB kuasa 2 ialah 1 kuasa 2 tambah 7 kuasa 2, iaitu 1 tambah 49 iaitu 50. Jadi panjang AB ialah punca kuasa 2 bagi 50. Punca kuasa 2 50 ni sebabkan kita dah ada belajar tentang logs indices, kita biasanya kita akan kurangkan nombor tu, akan kecil-kecilkan nombor tersebut. Jadi nombor ni boleh ringkaskan dengan membahagikan 50 dengan 2 ataupun kita kata 25 darab 2. Jadi punca kuasa 2 bagi 25, itu maksudnya okay, punca kuasa 2 25 darab punca kuasa 2 2. Jadi punca kuasa 2 25 ialah 5 dan punca kuasa 2 2 ialah punca kuasa 2 2. Okay, jadi ringkasannya, jadi panjang ni ialah 5 darab punca kuasa 2 2. Jadi kita boleh masukkan nilai-nilai sin 135. Okey, nilai sin 135 berapa? Iaitu kita kena tahu bahawa sin 135 adalah sama dengan, okey, jadi cikgu lukis balik segi bulatan terbahagi pada 4 bahagian ASTC, all sin, tangent dan cos. Jadi untuk 135 dia adalah sama dengan berapa? Sin 45. Macam mana tahu tu? The sin 135 terletak dalam sukuan kedua, jadi positif. Dan sin 45 terletak pada sukuan yang pertama, juga positif. So apa nilainya? Nilai itu kamu kena ingat balik bagaimana nak melukis sudut-sudut 30 darjah, 60 darjah. Jadi yang ini 45 darjah macam mana? Okay, jadi 60 dan 30 satu lukisan, 45 dan satu lukisan. Jadi untuk tahu nilai untuk ini adalah kita kena lukis satu segi empat sama. Kalau kamu nampak tak sama, kamu anggapkan sama lah ya. Anggapkan sama macam tu. Okay, dan sisi-sisinya mempunyai panjang sebanyak satu. Jadi kalau segi empat sama, sudut-sudutnya adalah 90 darjah. Jadi bila kita belah dua, okey, jadi sini akan jadi 45 darjah, di sini juga 45 darjah. Okey, jadi dari situ kita boleh tahu nilai sin. Nak sin 45 kan? Jadi kita kena tahu dulu gunakan Pythagoras theorem sekali lagi, iaitu 1 kuasa 2 tambah 1 kuasa 2 akan dapat jadi sepanjang hypotenuse adalah punca kuasa 2 2. Jadi nilai sin 135 atau sin 45 ialah 1 per
punca kuasa 2, 2. Okay, sebab sin adalah opposite over hypotenuse. Jadi kalau sudut 45 sini, opposite over hypotenuse. Kalau 45 sini, opposite over hypotenuse. Jadi kita boleh gantikan sin 135 tu sebagai 1 per punca kuasa 2. Dan nilai sin theta, okey, sin theta dekat sini. Yang ni 40 darjah, sin theta dekat sini. Sin theta berapa? Theta sini, sin adalah 7 per 5 darab punca kuasa 2. Okey. 7 bahagi dengan 5 darab punca kuasa 2. Okey. Jadi yang ini kita boleh darabkan dulu dan bahagi dengan yang ini. Okey ya. Jadi bila kita darabkan ni, kita dapat 770 per punca kuasa 2. 770 per punca kuasa 2. 2. Lepas tu bahagi yang ini, bahagi dengan 7 per 5 darab punca kuasa 2. 2. Dan kita terbalikkan, iaitu maksud cikgu terbalikkan tu maksudnya bahagi tu kau boleh darab. Jadi yang dia akan terbalik. Jadi jadi atas 5 darab punca kuasa 2, 2 bahagi 7. Jadi atas bawah kita boleh potong punca kuasa 2 dengan punca kuasa 2. Okay, jadi yang ni boleh potong sebab ni bukan 5 tambah punca kuasa 2, 2 tapi 5 darab. Okay, dan 7 ni 1 dan 110. Jadi kita akan dapat jawapannya 110 darab 5, iaitu 550 km per jam. Okay, seterusnya soalan nombor 2, dengan menggunakan identiti set kuasa 2A tolak tan kuasa 2A sama dengan 1, cari nilai tepat bagi tan A jika set kuasa 2A tambah tan kuasa 2A sama dengan 2. Okay, dia suruh gunakan identiti yang diberi kat sini. Okay, dia suruh guna yang ni. Dan soalan tu dia tanya apakah nilai bagi tangent A. Jadi apa yang cikgu akan buat ialah cikgu akan masukkan persamaan ini ke dalam persamaan ini, jadikan set sebagai subjek, jadi menghilangkan set dekat sini, tinggal tangent je. Jadi kita pusing-pusing nanti tinggal tangent saja. Okey. Jadi apa kita buat? Jadikan set sebagai subjek dia. Jadi set cos 2A sama dengan 1 tambah tan cos 2A. Jadi tempat set ni kita gantikan sebagai 1 tambah tan kuasa 2A tambah tan kuasa 2A sama dengan 2. Jadi tan kuasa 2A tambah tan kuasa 2A ialah 1 tan kuasa 2A tambah 1 tan kuasa 2A, iaitu 2 tan kuasa 2A. Dan 2 tolak 1 sama dengan 1. Jadi tan kuasa 2A sama dengan 1 per 2. Jadi untuk dapatkan tan A ialah punca kuasa 2 bagi 1 per 2. Jadi punca kuasa 2 bagi 1 per 2 itu ialah tambah tolak 1 per punca kuasa 2, 2. Sebab punca kuasa 2 bagi 1 ialah 1. Punca kuasa 2 bagi punca kuasa 2 biar macam tu je lah. Kecuali dinyatakan kita dia nak dalam perpuluhan. Okey, tetapi bila cikgu check jawapan tu, dia bagi dalam perpuluhan. Okey, jadi bila bagi dalam perpuluhan, kalau dalam exam, kalau kau tanya cikgu, cikgu pun tak tahu dia nak dalam macam mana. Cikgu akan lebih suka bagi macam ni lah, lebih tepat. Kalau dia cakap dia bahawa dia nak spesifik, bahawa dalam decimal, baru cikgu bagi. Okey, tapi sebab itu lain dah buku teks ada kat depan mata, jawapan pun dah depan. Jadi kita bagilah seperti yang sama. Kita bahagikan dengan 1 bahagi dengan punca kuasa 2, 2, iaitu 1 bahagi dengan punca kuasa 2, 2 iaitu 0.. Jadi tambah tolak lah, jadi sama dengan 0.707
0.71 atau negatif 0.7071. Okay, seterusnya soalan nombor 3. Eli bercadang untuk menampal kertas hiasan dinding menggunakan teknik collage. Apa teknik collage tu pun cikgu pun tak tahu. Rajah di sebelah menunjukkan sebuah segitiga ABC yang terdiri daripada dua jenis kertas warna. Titik D terletak di atas AC dengan keadaan ED 7 cm, DC 8 cm, BC 10 cm dan sudut ACB ialah 90 darjah. Untuk mengelakkan pembaziran, Eli perlu mendapatkan ukuran yang tepat bagi kepingan kertas warna tersebut. Cari nilai bagi setiap yang berikut. Okey, penyataan tu, penyataan je lah. Okey, jadi kita untuk mencari nilai-nilai tu, tak baca penyataan tu pun gambar rajah tu dah lengkap seperti kamu tengok dalam buku teks. Okey, jadi untuk soalan A, cari jawapan untuk apa? Ditanya apa? Tanya tangent A tambah B. Tangent alfa tambah beta. Okey, kalau segitiga ini bukanlah segitiga tegak, jadi complicated sikit kerja kita ni. Tapi sebab dia tu memang segitiga, segitiga tegak itu 90 darjah. Jadi untuk kerja kita ni agak ringkas sikit. Okey, jadi tak perlu guna apa-apa. Tangent apa dia? Toa. Okay, kalau A tambah B, sudut semua sekali. Tangent, opposite over adjacent, bertentangan per bersebelahan. Bertentangan, panjang EB, bersebelahan yang BC ni. Jadi, jadi untuk A tambah B, iaitu 15 per 10. 15 per 10, itu kamu boleh kecilkan per 3 per 2. Ataupun 1.5. Mana-mana pun, semuanya boleh diterima. Okay, dan kemudian B, tangent alpha. Macam tu juga. Untuk tangent alpha, opposite over adjacent. Opposite yang 8 ni, adjacent yang ni. Okay, dapat 8 per 10. 8 per 10 tu boleh kecil kan? 4 per 5. Ataupun kalau kamu nak beri decimal, sebab jawapan ni tepat. Bukan decimal yang tak habis. Jadi boleh je letak apa-apa kamu nak. Yang ni je tak boleh. Dan ini mesti diringkaskan. Okay, alright. Dan kemudian soalan C ialah tangent beta. Okay, bila tangent beta ni, beta ni tak duduk dalam satu segitiga tegak. Jadi tak bolehlah menggunakan macam tangent macam ni. Okay, jadi terpaksalah kita akan menggunakan, kita akan menggunakan formula tangent. Itu formula tangent apa dia? Kita kena tengok formula. Okay, jadi formula tu ada dekat dekat nombor nombor apa? Nombor 10. Okay, dekat trigonometri. Apa dia kata? Tangent alfa tambah beta sama dengan tangent alfa. Okey, kalau kita yang kita nak ni, yang kita ada maklumat ni tangent alfa tambah beta. Jadi kita baca ni tambahlah. Okay, itu tangent alfa tambah beta sama dengan tangent alfa tambah tangent beta dan 1 tolak tangent alfa tangent beta. Okey, jadi kita nak soalan ni itu, tapi kita kena ambil tangent alfa tambah beta dulu. Tangent alfa tambah beta sama dengan tangent alfa tambah tangent beta per 1 tolak tangent alfa tangent beta. Okay, dan kita kena tahu nak selesaikan ni sebab kita dah ada tangent beta, alfa tambah beta ni, iaitu 1.5 atau 3 per 2. Kita nak guna mana satu ni? Yang mana pun boleh. Guna pecahan yang ni lah.
3/2 lah. Okey, jadi 3/2. 3/2 ni untuk tangent semua ni, nilai tangent angkutan beta. Dan tangent alpha kita juga tahu 4/5, tapi cikgu nak gunakan 0.8 lah, senang sikit. Kita tak payah pecah-pecah. Okey. Dan tambah tangent beta. Okey, dan di bawah sini 1 tolak tangent alpha. Tangent alpha 0.8. Darab tangent beta. Okey. Jadi okey, jadi yang ini kita cross ke sini, yang ini kita cross ke sana. Okey, 3.2. Okey. Okey, jadi kita akan dapat 3 darab 1 tolak 0.8 tangent beta sama dengan 2 darab 0.8 tambah tangent beta. Kita buka bracket ni, kita akan dapat 3 tolak 2.4 tangent beta sama dengan 1.6 tambah 2 tangent beta. Okey. Dan kita kena gabungkan semua tangent beta ni. Okey, nombor kita bawa sini, jadi 3 tolak 1.6 akan dapat 1.4. 1.4, 3 tolak 1.6. Lepas tu 2 tangent beta tambah 2.4, kita akan dapat 4.4 tangent beta. Oh, lagi pun dia memang nak tangent beta, dia bukan nak nilai ke, eh. Okey, jadi tadi nilai tangent beta dah boleh dapat lah, iaitu 1.4 bahagi 4.4. Kita bahagilah yang paling ringkas. Tanya kalkulator je. Tekan kalkulator, 1.4 bahagi 4.4. Dia tekan 7/22. Okey, dapat 7/22. Itu yang paling tepat. Kalau dia beri dekat belakang ni, beri dekat apakah ni, dia kata 0.31, itu dia beri dalam desimal. Cikgu bila dapat macam ni, kalau spesifik dia nak dalam desimal, dia beri tahu dalam dia nak dalam desimal, dan baru cikgu bagi. Kalau tidak, cikgu prefer ni lah. Okay, itulah nilai bagi tangent. Okay, jadi ni penyertaan, eh. Okay, dan seterusnya ada lagi tanya ni. Seterusnya, nyatakan nilai alfa, beta, sudut BAC, ADC, BD, macam-macam lagi. Ada lagi, okey. Jadi, berdasarkan sini, dia tanya nilai. Nilai tu mana sudut tu sendiri. Okey, jadi untuk nilai alfa, jadi kamu tekan je calculator untuk ni. Shift tangent. Okey, nilai alfa. Padahal nilai alfa, kamu kata tangent alfa sama dengan 0.8. Jadi alfa sama dengan shift tangent untuk 0.8. Nah, ini untuk penyataan yang berada di dalam segitiga bersudut tegak. Nah, boleh bukan gitu je. Jadi kamu tekan 0.8, tekan shift 10, kena dapat 38.66. 38.66 darjah. Okey, begitu juga untuk B. Itu tadi B juga ke? Okey. Jadi yang ini pun boleh, walaupun yang ini sebab kita tak boleh baca dalam ni terus, kan? Tapi bila kita dapat ini, boleh tekan shift tangent dia macam tu juga. Tangent B 70, jadi nilai B ialah shift tangent, dia akan keluar bagi 7/22. 7/22, dan tekan shift 10, kita dapat 17.65 darjah. Apa lagi yang tanya? Sudut BAC. BAC. Okey, kalau macam ni cikgu nak guna apa? Cikgu campur je
sudut A dengan B tu dapat sini, lepas tu 180 tolak sudut A tambah B ni, dan sudut 90 dapatlah. Okey, jadi kat situ kita tulis sinilah. Sudut B AC sama dengan 180 tolak 90 tolak sudut A tolak sudut B. Okey, 17.65 dan sudut B 66. Dapat 180 tolak 90 dan tolak 17.65 tolak 38.66, iaitu 33.69. Itu sudut BAC. Seterusnya dia nak sudut ADB. A B mana pula ADB? ADB pelik tu. Bukan satu kali lurus ke ADB ni? ADB. ADB. Oh, tu ADC. Okey, AD. Oh, cikgu terbalik label. Okey, patutlah. B sini. Okey. ADB. Okey, jadi pertama cikgu akan dapat sudut sini dulu, iaitu sebelum dapat jawab soalan ni bagi tahu tu, kita cari dulu sudut CDB. Jadi sudut CDB ialah 180 tolak 90 dan tolak sudut A. A mana? 38.66. 38.66 180 tolak 90 tolak 38.66, iaitu 51.34. Sudut situ, sini 51.34. Jadi ADB yang sini ialah 180. Jadi sudut ADB ialah 180 tolak 51.34. Itu 128.6. Ada lagi? Dan BDC. BDC. Itu dah kira. Okey, BDC. Okey, cikgu dah kira awal lagi dah sebenarnya. Sudut BDC yang ini. BDC ke ataupun CDB sama je. Okey. Alright. Apa lagi ditanya? Ditanya lagi panjang BD. Panjang BD pada Gross Theorem saja kita boleh gunakan. Jadi BD kuasa 2 sama dengan 10 kuasa 2 tambah 8 kuasa 2. Jadi akan dapat 100 tambah 64 punca kuasa 2 bagi 164. Jadi ini mesti kita bagi dalam desimal je lah. Okay, iaitu 12.81 jika cikgu putarkan kepada dua tempat perpuluhan. Jadi di sini dapat B. Dan panjang AB. Panjang AB Pythagoras Theorem juga. AB kuasa 2 15 dan 10. 15 kuasa 2 tambah 10 kuasa 2. 15 kuasa 2 tambah 10 kuasa 2 dapat 325. Okey, jadi AB dan punca kuasa 2 bagi 325 iaitu 18.03 18.03 cm. Okey, check dulu. Alright, insyaAllah. Okey, jadi
harapnya dapat membantu sikit banyaklah. Okey, untuk ni jadi harap boleh jumpa lagi untuk latihan-latihan seterusnya, iaitu terutamanya latihan formatif 6 bulan. Assalamualaikum.